والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم رب اشرح لي ويسر لي امري واحلل من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن ان شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر وأتمم بالخير ام عما بعد wa rawayna fihi ma bi isnadin hasanin an yusairah telah meriwayatkan oleh kami di dalam keduanya dengan isnad yang hasan dengan sanad keduanya daripada Tirmizi dan juga Abu Daud ha, sebagaimana hadis yang kita baca pada malam yang lalu wa rawayna fi sunani abi daud wa tirmizi jadi hadis yang kita akan baca pula pada malam ini kami telah dirawayatkan dalam keduanya dalam Sunan Abu Daud dan juga Tirmizi. Dia ada hadis ni dia nama apa? Dia nama sahih. Sahih Bukhari Muslim. Ada yang dinamakan Sunan. Sunan Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Ada yang dinamakan Muwatta, ada yang dinamakan Mustadrak. Jadi macam-macam nama kan? yang diletakkan oleh penyusun hadis itu sendiri dengan isna'i Hasan daripada Yusairah dia kata Yusairah di sini bidhommi ya'i ah ha, dengan ditambahkan ya' didhomahkan maknanya depan depankan ya' al-musannadi yang baris dua ya' kan baris dua ah ha, baris dua dia dia kata di bawah ah ha, baris dua tah wa fathis sin dan difathahkan sin yusai sin tu bagi atas yusai ha, dibaca yusai jadi orang Arab ni kita kena baca mengikut bahasa dia mengikut lorah dia macam hari tu kita sebut kalau orang Melayu kita panggil apa umi umi kalsum ke umi kulsum tu dekat kulsum kan dia kursum saat ke soat, dia soat. kita baca saat kan di sini orang Arab ni untuk kita baca dengan tepat nama-nama orang ni dia letak baris ha, contohnya kadang-kadang orang boleh baca yes yaroh, pun boleh tapi tak betul lah sebab bacaan yang betulnya yusairah ah ha, dia kata bi Ha, dengan ditomahkan ya ha, dia kata al musannah al musannati iaitu dengan ya ia, dibarehkan dua di bawah wa fathis sin dan difatahkan sin sai di atas sin al muhmalah sin itu muhmal muhmalah ni tidak bertitik ada titik tak sin tu tak ada kan bahasa arab ni berapa huruf yang tak ada titik dia ada tiga belah Itu semua muhmalah Kalau huruf ijaiyah tu kan Yang kita baca tu Dia ada tiga belah huruf yang tidak ada titik Ah Dia ni siapa dia? Yusairah ni Dia adalah sahabiyah Sahabiyatul muhajirah Sahabat daripada perempuan Dan terlibat di dalam peristiwa hijrah Radiyallahu anha Semoga Allah subhanahu wa ta'ala Reda'akannya Ha, hadis ni dialah yang dia, dialah yang meriwayatkan. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam amarahunna ayyura'ina bitakbiri wa takdisi wa tahlili. Bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintah mereka yakni wanita-wanita di zaman Nabi supaya selalu menjaga, memelihara atau melazimi dengan takbir Takbir hari itu kita sebut apa? Allahu Akbar Yang keduanya takdis Apa makna takdis? Kalau tasbih Subhanallah Kalau takdis Takdis juga Subhanallah juga termasuk daripada takdis Dan juga Subhana Malikul Kudus Subuhun Kudusun ha, Itu juga termasuk di dalam takdis apa maksud takdis? Menyucikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada sifat kekurangan. Sifat kurang, sifat lemah, sifat koman bagi Allah Ta'ala ni tak ada. Ha, itu maknanya takdis, mensucikan Allah. Jadi Rasulullah memerintahkan kaum wanita di zaman dia ini supaya sentiasa bertakbir, takdis dan juga tahlil. Tahlil ni apa dia? La ilaha illallah wa ayyaqadna bil anamin dan mereka menghitung membilang dengan jari-jari Contohnya subhanallah gini ya subhanallah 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 alhamdulillah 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 dengan jari <coughs> Masa tu tasbih tak ada Sama ada dengan jari yang semalam kita ada baca dalam riwayat dia orang gunakan biji kurma dan juga batu-batu kecil walaupun tak ada tasbih canggih macam kita ni kan. Yang dibuat daripada kayu koka lah macam-macam kan. Harga beratus-ratus tu. Macam-macam jenis tasbih yang dibuat daripada berbagai jenis batu ataupun kayu. Macam-macam jenis. Tapi apa yang penting berdasarkan kepada hadis-hadis yang kita baca pada hadis yang lepas. Yang pentingnya tak kira alat. Walaupun dengan jari je modal pun tak keluar. Yang pentingnya di sini. Ah banyak lekat di hati kita tentang zikir, takdis dan juga tahlil. Kerana apa Rasulullah kata? Guna jari ini fa'inna hunna. Hunna itu kembali kepada anamin. Sesungguhnya jari-jari itu mas'ulatul mustantaqatun. Mustan jari-jari itu mas'ulatun akan ditanya. Mustantaqatun maka diberi tuturan. Boleh bercakap. Semua tubuh badan kita ni semua boleh bercakap. Ha, di akhirat esok semua boleh bercakap. Yang Allah Ta'ala sebut dalam apa? Surah Yasin tu kan? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima yaksibun. Pada hari kami kunci mulut-mulut mereka dan bercakaplah oleh tangan-tangan mereka dan kaki mereka apa yang mereka usahakan yaksibun mereka usahakan mereka lakukan tangan boleh bercakap kaki boleh bercakap dalam ayat yang lain Allah Taala kata kulit manusia boleh bercakap boleh buat laporan kepada Allah tuan dia tubuh badan tu buat apa apa perbuatan yang dibuat atas di dunia kulit kita ni dia boleh bercakap dia boleh buat laporan kepada Allah Tadi kita kata tangan dan juga kaki. Yang Allah Ta'ala sebut di dalam ayat yang lain. Yaumah yuhsyaru a'da'ullahi ilan nar fahum yuza'un. Ketika musuh-musuh Allah Ta'ala dibawa ke dalam neraka secara berpisah-pisah. Musuh-musuh Allah Ta'ala ni iaitu orang-orang yang bukan Islam. Orang kafir yang menentang Allah Ta'ala hatta idza majauha apabila mereka datang ke dalam neraka syahida alaihim sam'uhum wa ba absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun lalu telah menjadi saksilah oleh pendengaran mereka penglihatan mereka dan kulit-kulit mereka apa yang mereka lakukan dalam surah yasin kaki dan tangan ini kulit sekali bila kulit buat laporan kepada Allah, menjadi saksi apa yang manusia buat, apa yang tubuh badan buat, apa yang tuan bu dia buat. Lalu tubuh badan orang itu, jasad orang itu marah kepada kulit dia. Wa qalu lima syahidtum alaina. Jadi tubuh badan manusia marah kepada kulit. Kenapakah kamu menjadi saksi di atas perbuatan kami? kami buat bagian-bagian kenapa kamu repot kepada Allah Taala qalu Allahul qanallahu allazi antaqak kullaisyai wa huwa khalaqakum awwalamarrah wa ilaihi turjaun lalu kulit jawab Allah Taala memberi kuasa kepada kami untuk bercakap memberi kuasa memberi peluang memberi kemampuan kepada kami untuk bercakap sebab tu kami boleh bercakap Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberi percakapan kepada makhluk-makhluk yang lain. Ah, yang kita makhluk dalam dunia kan, yang kita tak pernah dengar dia bercakap, tapi hakikatnya boleh bercakap daripada serangga, daripada binatang. Wa imin shayin illa yusabihu bihamdihi, walakin la tasbihahum. Allah Taala kata semua sesuatu bertasbih kepada Allah. Bila bertasbih, dia boleh bertutur dengan bahasa dia binatang, serangga, semua boleh bertutur. Tetapi kamu sendiri tidak faham bagaimana bentuk tuturan mereka, percakapan mereka, tasbih mereka. Jadi dalam hadis ini Rasulullah kata jari ditanya. Kalau kita berzikir, dia boleh jawab apa yang kita buat kita berzikir. Kalau kita guna jari ini untuk cubit orang, kita taip benda yang tak baik, kita guna pegang sesuatu yang tajam mencederakan orang lain, dia akan ditanya. Kalau jari ditanya, tangan Tangan pun ditanya ha, Bulan puasa ni tanpa orang kan Dua tiga isu berlaku Tanpa orang Satu kes kerana tak puasa Tanpa-tanpa apa orang yang bukan Islam pula Satu kes yang lain dia panas Ada satu isu lain dia pukul juga ha, Kan ditanya oleh Allah Ta'ala ni Kalau jari kita buat salah ditanya Tangan pun Allah Ta'ala tanya Kaki, kaki kita pernah sepak orang Pun Allah Ta'ala tanya Ah ha, dia kata mas'ulun. Ah ha, ditanya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita guna jari ni tak rugi walaupun tak ada tasbih. Ah ha, tak payah kita letak tasbih dekat tekuk pun tak apa. Jari lah. Ya? Subhanallah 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 subhanallah. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Sebab Allah tak tanya, kamu buat apa jari kamu di atas dunia? Aku duk berzikir kepada Allah Taala. Dijawab, dia buat laporan kepada Allah, tuan dia guna jari ni untuk berzikir, untuk bertasbih. Ah ha, untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala wa rawayna fehima fi sunanin nasai bi isnadin hasan kami telah di riwayatkan dalam keduanya daripada sunan nasa'i dengan isnad yang hasan an abdullah ibn umar radhiyallahu anhu ba daripada abdullah ibn umar radhiyallahu anhuma subhanahu Allah ta'ala meridai mereka berdua Raaitu Rasulullah raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqidu yaqidu Tasbihah. Abdullah bin Umar kata aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghitung ataupun mengira tasbih wa fi riwayat tin bi yamine pada satu riwayat yang lain dengan tangan kanannya Tasbih ini ada bentuk dia memerlukan jumlah angka bilangan. Contohnya apa dia? Contohnya yang 33 lepas sembahyang tu dia nak dia nak jumlah tu berapa? Dia kena ngam, tak boleh kurang, tak boleh lebih. Bila kita cerita tentang fadilat kelebihan zikir tasbih ni, yang Nabi ajar 33 je. Ada orang tanya macam mana kalau kita buat 100-100? Adakah dia dapat pahala lebih besar daripada apa yang telah Rasulullah ajar tu? Sebab dia ada dalam satu kaedah Man kasura amaluhu Kasura Fadluhu Ataupun ajruhu Barang siapa yang banyak amalannya Banyaklah pahalanya Banyaklah gajarannya Itu kaedah bahasa Arab Yang orang belajar Tetapi dia tidak termasuk di dalam ibadat Yang Nabi ajar Maka antara seratus subhanallah dengan 33 hak mana besar? Jawapannya hak 33. Kerana Nabi ajar pada ketika itu dia memerlukan bilangan. Memerlukan jumlah. Berapa jumlah? 33. Ada pun yang tidak terikat daripada sembahyang, tidak, tidak terikat daripada selepas zikir dalam selepas sembahyang. Ah ha, yang tu kita hayunlah. 100 ke 1000 ke sejuta, juta, hak tu tu pulang. Kalau yang Nabi sebut jumlah angka, angka dia berapa, ha, kita kena buat banyak tu. Baru dia dapat fadilat tu. Ada pun yang zikir-zikir secara umum yang Nabi tak ikat dengan jumlah berapa, yang tu kita hayun. Hayun tu maknanya kita hentang lah berapa pun. Ha, kita nak banyak mana pun. Yang tu lagi banyak, lagi bagus. Sebagai contohnya hadis yang kita baca pada pelajaran kita yang lalu tu. Nabi dia tengok isteri dia sebelum dia keluar daripada rumah tu kan. Dia nak pergi sembahyang subuh. Isteri dia baca apa dia? Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa allahu akbar. Duduk baca, masa dia nak pergi sembahyang subuh tu. Lepas tu dia balik rumah, Isi dia duduk baca lagi. Dia kata, aku baca empat kalimah ni tiga kali. Pahala dia cukup besar. Kamu buat lebih banyak daripada aku, daripada tadi. Sehingga aku balik, kamu tak berhenti lagi. Lagi banyak. Oh, yang tu dia tak kira angka. Lagi banyak, lagi bagus. Lagi banyak pahala. Tapi yang mana sesuatu amalan yang Nabi, Nabi sebut bilangan, jumlah ataupun angka, kita kena ngam-ngam. Sebagaimana yang Nabi ajar. Wa <tik> rawayna fi sunani Abi Dawuda an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu an. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal Kami telah meriwayatkan hadis ini di dalam Sunan Abi Daud daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Man qala raditu billahi rabbah barang siapa yang berkata aku telah redalah dengan Allah sebagai Tuhan wabil islam dinah agama islam sebagai pegangan wa bi muhammadin nabiyya wa rasul dan nabi muhammad muhammad itu sebagai nabi lagi rasul wajabatlahul jannah pastilah dia masuk syurga jadi pastilah dia masuk syurga adakah dengan membaca zikir ini sahaja sudah cukup ataupun memadai untuk masuk syurga. Macam Nabi sebut dalam hadis yang lain qala la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa sebut la ilaha illallah dia masuk syurga. Ha tak payah sembahyang, tak payah puasa, zakat haji tak payah. Sebab ikut Nabi kata la ilaha illallah masuk syurga. Maknanya bukan dengan perkataan itu sahaja dengan zikir itu sahaja dengan amalan itu sahaja jadi memudahkanlah dia masuk syurga dengan dia tambah dengan amalan itu di samping dia buat amalan-amalan yang wajib ha di samping dia melakukan amalan-amalan yang wajib dia kata pasti masuk syurga maknanya besar harapan dia boleh masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala dengan zikir yang diamalkan di situ bukan sahaja dia sebut dia apa dia dengan tuturan lisan dia tetapi dengan i'tiqad raditu billahi rabba dia telah redha aku telah redha Allah menjadi tuhan bila dia redha Allah tu tuhan dia segala keputusan yang datang daripada Allah tentang hukum hakam Allah syariat Allah taala takdir yang Allah taala tentukan baik buruk malapetaka musibah senang susah semua dia redha bila dia redha yang tu menunjukkan dia redha Allah sebagai tuhan dia tak boleh sebut saja Allah Ta'ala dia sebagai Tuhan. Tiba-tiba Allah Ta'ala takdirkan dia ditimpa musibah, bencana, malapetaka, kesulitan, kesusahan. Oh yang tu dia mahu mengeluh. Ha, tak masuk dikir ni eh. Sekadar sebut dia tak masuk dalam hati. Dia nak sebut merasak sampai dalam hati. Maksudnya, bila dia kata Allah Ta'ala dia terima, dia redha sebagai Tuhan, segala keputusan Tuhan dia terima. Baik buruk takdir Allah Ta'ala dia terima. Itulah yang dimaksudkan redha Allah sebagai Tuhan. Ha, bukan dia zikir ini sahaja. Wabil islami dinan. Dan agama Islam itu sebagai pegangan dia. Segala hukum hakam syariat yang didatangkan oleh Allah Ta'ala melalui agama Islam ini semua dia terima. Dia redha. Ha, dia tak petikai pun segala keputusan-keputusan daripada Allah tentang hukum hakam Allah. Wa ma kana lil mu'minin kamu memilih orang yang beriman kepada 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 orang yang beriman tak orang yang beriman Tak orang tak beriman kepada orang yang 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 beriman Ha, tidak dibangkang dipertikaikan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi yang warasulah dan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dia terima sebagai nabi bukan dia kata okey okey aku nabi muhammad aku terima sebab tu aku mengucap dalam kalimah syahadah tu kesaksian bahawa muhammad itu rasulullah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah selain kesaksian aku terima Allah sebagai Tuhan. Tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah. Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Bukan yang itu saja. Dia terima syariat Nabi, amalan Nabi, sunnah Nabi. Jangan menentang syariat Nabi. Wa man yushakiki rasulah min ba'dima tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilal mu'minin ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma wa nuslihi jahannam wa sa'at masyirah. Maknanya segala syariat, sunnah, ajaran Nabi itu diikuti bukan ditentang. Bukan dia terima tubuh badan Nabi sahaja sebagai rasul. Ajaran Nabi, sunnah Nabi diterima. Ha, barulah termasuk di dalam. Dia redha bahawa Nabi Muhammad SAW itu sebagai seorang rasul. Wakil daripada Allah SWT menyampaikan agama Islam. Warawayna fi kitab al-Tirmizi. Warawayna fi kitab al-Tirmizi an Abdullah ibn Busrin bi dhammil ba. Ha ni dia kata dhammah pula. Baca dengan bukan bi bus. Al muwahhadah maknanya ba tu baris satu. Ha. Wa iskanu sin, matikan sin. Al malah Sin tu tidak ada, tidak ada titik. As-sahabi radhiyallahu anhu. Ha, busur itu adalah merupakan sahabat. Anna rajulan qala, seorang lelaki berkata ya Rasulullah. Ha, dia tanya Rasulullah seorang lelaki ini. Inna syara'i'a. Inna syara'i'a islami qada kasurat alaya. Sesungguhnya syariat Islam ni banyaklah atas aku untuk aku ingat, untuk aku amalkan. Banyak. Fa'akhbirni bi syai'in. Atashab. Atashab bitu. Atashab bisu bihi. Ha, dia kata di sini bagi tahu kepada aku dengan sesuatu sesuatu perkara yang aku nak pegang, yang aku nak amalkan. Atashabbasu bihi, yang aku nak pegang dengannya. Qala la yazalu lisanuka ratban min zikrillah taala. Ha, dia kata, kalau kamu nak beramal, nak pegang menjadi amalan harian kamu, sentiasalah lisan kamu, lidah kamu itu basah dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Hak tu pegang. Nak suruh hafal yang lain syariat Allah Taala ni banyak. Berpuluh-puluh beratus ratus Hak ni hak kamu pegang menjadi kalziman kepada kamu, lazimkan lidah kamu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala Tirmizi hadisun hasanun. Hadis ini adalah hasan. Qultu Imam Nawawi kata atashabbasu bitail musanna musannatin dengan ta <tid> yang baris dua min mi fawqin ha, daripada atas baris itu duduk di atas summa shin mu'jamah ha, kemudian shin yang berbaris kalau muh ah malah tak ada baris mu'jamah bi ba'in mu dengan ba tu titik satu maftuhatin ba tu maknanya maftuh dia nak bagi tahu sebiji-sebiji ha Ba kan tak tertutup Terbuka maftuh Summa sa'ul muslasah Kemudian sa' tu baris tiga Wa maknahu ata'allaku wa astamsiku Maknanya aku nak pegang, aku nak amalkan Menjadi amalan harianku Jadi Rasulullah kata amalan harian apa dia? Basahkan lidah kamu dengan sentiasa berzikir kepada Allah Oh zikir ni kita sebutlah macam-macam jenis kan Yang Rasulullah ajar Macam-macam bentuk zikir Semalam sepas kuliah kita Kuliah apa? Kuliah terawih ni saya bersembang dengan kawan-kawan Masa dia sambil-sambil minum tu Kalau kita nak beramal dengan zikir Rasulullah Ajar ni tak teramal dah Tak terbuat dah Semua ni, nak banyak mana ni Dan tak dan tak tahu lagi Dan ke kita belajar sampai semua Maknanya tak payah nak cari Hu ke hi ke ha ke Tak payah, tak larat dah ni pun Hak ni pun tak larat nak buat lah Hak selawat pula, tu hak, hak ha hu hi Hak, hak selawat pula macam-macam selawat ditambah macam-macam zikir yang tak ada dalam Quran dan Sunnah ditambah. Konon-kononnya nak tambah power lah. Nak bertambah hebat. Tapi kalau kita tengok dalam hadis-hadis yang sahih ni pun tak tahu beramai lah. Padat lah. Sebab masalah sebelum kita zikir. Sebelum kita beramal, siapa dulu beramal? Siapa dulu zikir? Buat Rasulullah dulu. Jadi sampai zaman kita ni tak payahlah kita duk pening kepala nak reka buat lain. Reka buat hak baru. Mereka buat hak tak ada lagi. Tak payah. Hak ni pun tak larat nak zikir lah. Kalau kita nak beramai yang ni pun dah letih. Tak terbuat. Jadi tak perlu tambahan-tambahan yang lain. Sudah cukup. Kerana sebelum Rasulullah wafat ni Allah Ta'ala dah bagi semua. Ajar dah kepada Nabi supaya disebarkan kepada umat dia. Al-Yawma akmatu alaikum dinakum. Wa asmatu alaikum ni'mati. Wa raditu al islam adina. والله أعلم أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته